Hey guys, nih yang ni abang sabrang YouTube sini lo kasih ke Vin kau siapa orang ni? Yang dah nih dia lain nih ready ar nah. Mbak mana dah nak piknik spot apa berenang nak dengar nah. Mbak bikin nih share kalau nih yang blog kopi lah biar nah. Mbak dah nih sudah dia lah kang ready jab biar nang. Mbak dah nih sudah kang nih video ber nih lagi on nih. Bye dah. Oh, nanti naik sampai dah renang ni video ke. Bye. Selamat fast naik dengan la. Subscribe kalam dah. Channel ke. Ada like kalam. Ada share kalam dah deh. Lagi peron dah ne. Macam apa kau beli beli kan deh. Beri bayi mana lagi. Nenek sudah kan bayi dengan orang kini lah. Sudah kan bayi dengan lain ni. Engkau kan bayar dah. Tang saya jeng. Dang video ke share kalam ni saya. Nengsel pun bayi orang nanti naik langsung bayar dengan arah. Membaik dah, ben di belah tu deh. Mana wa? Angu dah lost di regular na. Tini, zan Disember ni address tarik nala. Baik, kendo sebiri na, bin cari nampai dah kelini zan piknik zan api kadang kena. Yomila, sila pati lagi enggak? So kerana mana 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 ni ya. Kaki dang, ngekan. Nua lagi dang apa? Nang lah sang. Boleh. Hei, yo suka kan bang. Video kalau dah, tu baik dah nasi. Video kalau lain tu, malay ni jangan. Malay ni jangan. Blok kalau nampi dia. Kau sendiri kau pak. Dah. Hah?
cái đây mua rồng đây. Bố đâu đi kháng gas xin đi nào đâu mà nè. Về đây. Picnic giản ở bên này mà lại. Giá mặn chỉ biết cả đó là nó lên cái vườn. Video nó lại thân sẽ trăng. Nếu mà lại picnic giản ở bên này vẫn còn nữa. Lên cái vườn này. Cái photo là sẽ bay đang mà lại. Cùn với ạ. Này lên cái photo thiếng sẽ bay đi. Đây. Ini pos foto di kang nai. Video selarik ni jangan pernah pernah kasih malah foto lo di kang nai ada nani. Bila nau ni posa ruling action. Cade. Ini malai. Bagurum ba party. Bagurum ba group nama sih. Foto pernah. Anak puja yang ya. Hey, asyik diri diri. Mama saya sebenarnya mama panci pura. Yang baik tangsi ada nazar dam bay. Kau mula main alang sih, mana? Kau mula nak kira dengar? Macam mana ni? Lada lah. Mini betul yang ke video lah, nak kenapa lagi? Nee, foto di yang ni berapa lagi? Cepat lah, berang. Ang siapa beri hang baik? Nih, beri rombong apa? Beri Christian kita isi ber. Kari makai lari-lari. Nih, hangga sini ini kan ya uno. Uno, wah, nih kari makai. Mancing ber. Ang siapa mieng baik nih? Kau ikut di sana, tahu kita berbeda dengan mana? Nah, lagi baru pergi ada na. Eh, ni lagi kasih yang kerja ada na. Pergi ni nak pergi kasih ni. Hai, pergi mufur supur muncul ada na tulah na. Hai, di sini blog abik ni ada na. Pergi bikin orang na ni na layar lagi per. Ni hai. Subscribe kalau mana ada lagi peron nana, ang ni abang seorang YouTube channel. Hi, bye bye guys, happy new year, gabung ni takai. Mereka beri nang nanya masa kalau guna nang ni sem, bye dah, bikin ni awal di ni blogger, bye bye.